kami nak main patung. Sinamoro aja kita main patung. Jom. Hai, saya orang baru kat sini. Saya macam anak kan? Ha, saya memang anak. Nama saya Bella. Saya baru nak duduk-duduk kat sini. Tak biasa lagi. Hai, bosannya. Peach, jomlah kita main ni. Penatlah. Okey, jom kita main. Okey, 1, 2, 3. Pium. Alah, saya tak dapat tangkap. Hiak, tangkap. Alah, hiak. Ye, dapat. Nak pergi keluar lah, nak tangkap gambar. Siapalah boleh temukan saya. Ya, sekejap, saya nak pergi. Korang nak ikut tak saya pergi keluar tangkap gambar? Nak, saya suka tangkap gambar. Okey, jom. Saya nak ikut juga boleh? Boleh? Nak tangkap gambar? Sekejap saya tanya yang lain. Korang sajalah dulu. Bella, nak ikut tak keluar pergi tangkap gambar? Tak nak lah. Baru je sampai sini. Nak rehat sekejap pun tak boleh. Alah, tak apalah. Kalau macam tak boleh rehatlah dulu. Okey. Hey. Dengarlah ni saya nak cakap. Siapa nak ikut saya pergi keluar? Kami tak nak keluar. Kami nak main patung. Saya nak ikut. Macam moro je nak kita main patung. Alah, takut gambar. Nanti tak ada gambar kita. Betul juga tu. Okeylah, saya ikut. Baguslah. Jom. Nak bawa patung boleh? Boleh? Tapi bawa satu je. Seorang bawa satu. Bawa ni lah. Ni. Awak tak bawa ke? Cute, saya bawa lah. Ni saya punya. Semua ikut ke? Alah, nanti tak ada siapa nak teman ke saya. Nak ambil gambar. Kalau macam tu saya ikut sekali je lah. Saya takut lah duduk seorang-seorang. Tahu pun. Tapi saya tak ada patung. Nak pinjam lah saya punya. Terima kasih. Sekejap panggil dia orang. Korang! Ya, kami datang. Cepatlah, Peach. Saya dah potong dulu dah pun. Ambil patung korang. Saya tak ada patung lagi. Saya memang dah ada dah. Macam tu nanti kita singgah patung kejap. Kita beli patung untuk Clowny dan apa nama dia? Bella. Saya nak pinjam patung. Patung awak boleh tak? Apa nama dia? Katalia. Boleh. Tapi jangan hilangkan tau. Ni patung-patung saya ni. Okay, jom. Kita pergi. Takut gambar. Saya singgah ke sini sekejap tau. Saya nak beli ni ya. Baiklah. Kejap ya. Semuanya. Harga RM10. Baik. Dah. Okey, terima kasih. Kawan-kawan tolong saya. Ya, kami datang. Ini barang-barang nak angkat. Boleh? Jap. Kenapa saya tak boleh pegang? Jap. Alamak, ni macam mana? Takpelah, okey, jom. Kita pergi tangkap gambar. Balik ni kita pergi singgah kedai patung. Okey, kita dah sampai. Jom kita tangkap gambar. Okey, letak barang-barang yang tadi yang beli tu letak dulu. Okey. Mana tadi? Siapa yang pegang?
Saya tak nampak apa-apa. Sempitnya kes susun duka kedukan. Okey, semua sedia. Jap, mana barang-barang saya tadi? Entahlah, nantilah kita pergi balik. Okey, jap. Saya mintakan siapa-siapa pergi takut gambar. Dia kena patung. Last kali kena patung juga boleh takut gambar. Kejap. Kak, boleh tak takut gambar saya dengan kawan-kawan? Boleh, boleh. Okay, jom. Okay, say cheese. Cheese. Satu, dua. Saya tenggelam. Tiga. Sekejap. Lah, mana kamera tu? Okay, cepat. Jodoh. Say cheese, cheese. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Peace. Okey. Angkat gambar lagi sekali. Okey, dah siap. Terima kasih. Sekejap, kami nak beli patung. Siapa yang nak beli patung? Saya dengan saya. Okey. Nak beli yang mana ? Comelnya. Saya nak yang ni comel lah. Ni pun comel. Nak mana? Ke yang ni? Saya nak ni sebab dia kelau ni. Kelau. Kalau saya, saya sekejap, cari kat sini ke? Wah, yang ni cantik lah. Saya suka. Saya nak yang ni. Okey, jom kita pergi bayar. Kejap, saya nak beli lagi satu. Yang ni. Okey. Okey, ambil lah. Okey, akak bagi free je. Bayar sikit je. Okey. Terima kasih, kak. Sama-sama. Okey, dah. Kami balik dulu, ya. Okey, bye. Tak payah. Cepat, kawan-kawan. Okey. Penatnya tadi. Takut juga. Kenapa nak takut? Dah, kita letak patung kita. Banyak betul patung. Dah macam pesta patung dah. Saya nak duduk sini. Apa kata saya ada cadangan ni? Apa kata kita pergi kemah nak esok? Wow, nak. Macam bis je. Nak tak? Alah, tapi saya ada kerja nak kena buat. Cute. Awak lupa nak beli barang jahit awak lah. Haa lah. Alah. Tak apalah. Tak apa, saya keluar kejap ya nak pergi beli. Korang semua tunggu kat sini ya. Yelah. Hai, nak beli tapi tak dapat. Macam tu saya nak pergi beli beg sekali. Dengan bakul ke. Siapa nak ikut seorang je? Saya nak seorang. Sayalah. Saya nak ikut. Okey. Okey, inilah barangnya sekejap.
Sekejap, kakak ada bakul ke? Boleh beli bakul sekali. Tak ada. Macam. Baju ni cantik juga. Boleh lah beli. Ui, tak nak, tak nak. Ini tak payah. Hihi. Okay, jom. Tunggu. Tu je ke? Okay, jom kita pergi balik. Saya nak beli boleh. Saya beli yang ni. Comel. Hihi. Ikut awak lah. Semuanya berapa? Semuanya. Entah, saya tak tahu. Taklah sahaja. Comelnya baju ni. Saya nak try pakai. Comel. Okay, semuanya hanyalah. Okay. Dah, saya bagi tiket je. Okay, dah, jom kita balik. Jom. Sekejap. Hai. Kenapa tak boleh pegang? Peliknya. Tak boleh pegang. Kejap, kejap tu kita buat baju macam ni pula. Tapi tak muat. Tak cukup ni. Ish, apa pula ni? Kita perlu pertolongan. Kita call dia orang jap. Tak boleh lah. Okay, kita call dia orang. Cukup-cukup dia akan datang. Boleh saya tolong. Ish. Tak boleh pun. Saya pun tak boleh pegang. Kejap, kejap. Ini sama. Macam tak pergi. Dah jumpai. Itu memang. Baju ni memang tak boleh pegang kot. Sekejap. Ish. Buat masalah. Sekejap. Try kita suruh yang ni bawa. Tak boleh. Memang tak boleh lah. Memang tak boleh nak bawa. Okay. Macam tu. Okay, pegang. Sinamun awak tolong pegang baju hitam barang, ya? Baik. Okay, dah. Okay, mari kita pergi. Kami dah balik. Sekejap. Nak pergi letak barang-barang ni kat sana. Hai, dah hilang. Diorang dah balik. Lenanya Bella tidur. Okay, jom kita gantung baju. Sekejap. Ish, kenapa je macam ni? Kenapa awak tergantung tu? Saya tak tahu. Tolong saya. Tolong. Baru jadi. Sekejap, kita kena gantung baju.
Sudah. Terima kasih tolong saya. Sama-sama. Saya nak pergi duduk. Saya pergi sana sekejap. Mana ni? Ni. Terima kasih, Sinamoro. Sama-sama. Boleh lah saya jahit. Jom kita main, nak. Jom. Okay, jom main. Saya punya yang ni dengan yang ni. Saya punya yang ni je. Tunggulah saya. Tak tunggu pun. Maaflah, tak sengaja. Okay, jom kita main sama-sama. Okay. Sekejap, saya nak ambil saya punya. Korang main patung, kenapa tak ajak dah lah. Penat dah ni. Bosan. Ni, mari kita mulakan jahitan. Cium, cium, cium. Kita buat lagi. Wah, dah jadilah. Yeay. Bolehlah jual. Tak sini dululah. Jahit-jahit lagi. Syum. Ya, dah jadi. Okey, bersambung.